Dimiri pula pameran kejayaan dan latihan Sarawak Skate Fair 2023 dapat menyumbang kepada memenuhi keperluan pekerjaan seperti yang diminta dalam industri semasa. Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakal Sarawak Datuk Roland Selangor berkata masyarakat kini hidup dalam dunia yang mana separuh daripada pekerjaan hari ini tidak wujud 25 tahun yang lalu. Jelasnya institusi pengajian tinggi dengan sendirinya tidak dapat menyediakan pelajar sepenuhnya bagi pekerjaan yang belum wujud. To close the skill gap, higher education institution will need to work more closely with the industries to produce job skill alignment, combining labor market data with industry input to define the skill likely to be needed for tomorrow's job. Therefore, it is my sincere hope that the interaction this SCAP Fair 2023 will yield produce positive result for both employer and the student. Beliau berkata demikian melalui teks ucapannya yang dibaca oleh Timbalan Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakal Sarawak Datuk Francis Harin Hollis semasa Majlis Perasmian Skate Fair 2023 pada Sabtu. Dan pada itu, Datuk Roland Selangor mengucapkan tahniah kepada Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakal Sarawak MEITD, Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas dan Inisiatif Pertubuhan Kesempatan Sosial Perkeso atas usaha gigih menjayakan karnival tersebut. Difahamkan objektif utama karnival ini adalah untuk memberi maklumat berhubung peluang pendidikan serta peluang pekerjaan dan kejayaan kepada masyarakat umum di Sarawak sekaligus menjadikan ruang bagi meningkatkan kebolehpasaran graduan dan belia.